Setiap wanita menghadapi cabaran yang berbeza pada setiap peringkat kehidupan. Apakah penyelesaian yang boleh membantu memenuhi keperluan mereka di setiap peringkat kehidupan yang berbeza? Memperkenalkan ProBSN Anggun, pelan yang direka khas untuk memberikan perlindungan yang menyeluruh kepada wanita pada setiap peringkat kehidupan. Untuk wanita yang mempunyai peranan yang berbeza, tekanan mungkin dirasakan saban hari dalam memenuhi pelbagai cabaran dalam kehidupan. Dengan ProBSN Anggun, anda boleh menguruskan kesihatan mental dengan manfaat penjagaan mental yang memberikan pembayaran balik sehingga 10% daripada jumlah pelindungan asas atau RM5,000 untuk kos rawatan psikiatri pesakit luar untuk memberikan sokongan penjagaan mental apabila anda memerlukannya. Apabila tibanya masa anda ingin memulakan keluarga atau menjadi ibu, kami akan mengiringi anda dalam setiap langkah. Akan tetapi, bagaimana jika anda mempunyai masalah kesuburan? Jangan risau. Manfaat penjagaan kesuburan di bawah Mom Care akan menghulurkan bantuan kepada anda untuk mendapatkan rawatan kesuburan. Dan sebagai seorang wanita yang sedang berusaha mencari rezeki dan menguruskan keluarga, apa yang akan berlaku jika anda didiagnosis dengan kanser di organ wanita? Anda boleh memberikan tumpuan kepada pemulihan kerana ProBSN Anggun menawarkan amount perlindungan sehingga 160% daripada jumlah perlindungan asas apabila didiagnosis dengan kanser wanita. Bukan itu sahaja, anda juga boleh menikmati lebih banyak manfaat yang bersesuaian untuk anda dengan ProBSN Anggun. Langgani pelan ini bersama-sama untuk mendapatkan perlindungan yang diperlukan bagi setiap wanita pada setiap peringkat hidup. Hubungi ejen takaful kami hari ini untuk mendapatkan rundingan percuma.